Eh kakak, jangan buat macam tu. Kenapa? Kan ayah ada bagi tahu dulu, tak baik buang sampah merata-rata. Berdosa tau. Kena dah. Saman ni. Tuan. Kau bagi je. Minta IC je. Boleh. Kesan lampu merah je. Tuan. Tuan, kau tim sikit. Ayah, janganlah macam tu. Itu kan rasuah. Berdosa tau. Betul apa yang anak saya cakap. Janganlah macam tu je. Ini saman. Maaf, Cik. Hati-hati madu, Cik.